Espera. Okay geng, hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh geng. Selamat pagi-pagi geng. Okay, alhamdulillah masih lagi diberi kesempatan dan kesihatan. Okay, hari ini saya memancing lagi di Bang Pecoh geng. Okay, hari ini saya sampai awal pagi. Okay, saya nak setak dulu saya punya pancing geng. Okay, yang macam biasa, yang baru singgah ataupun yang baru jumpa channel saya, okay, jangan lupa like, share dan subscribe geng. Apa boleh komen di ruangan komen di bawah geng. Okay geng, pagi ini macam biasa nak menebing lagi, nak main pelampung. Okay, alhamdulillah keadaan cuaca hari ini alhamdulillah cantik. Cuma keadaan ayah hari ini bergelora ataupun beralun, berdengar bunyi ya. So macam biasa hari ni kita main teknik pelampung lah. Okay, menggunakan light stick. Okay, kita kepok light stick. Okay, kita nak main sekejap ya. Dalam 2 jam macam tu, kita tengok ada hasil tak ada hasil. Okay, dah cukup. Oleh kerana pagi ni ayat tinggi lagi, so kita set perambut ataupun pelampung tu panjang sikit lah, lebih kurang dalam sedepa lebih. Okay, settle. So udang dah beli tadi 15 ekor. So jom kita tuai mengai. Tanpa membuang masa kita tuai mengai. Okay, apa doakan saya ada rezeki pagi ni. Okay geng, dah siap dah cakup umpan. So jom kita tuai bawah, kita tuai mengai tanpa membuang masa. Apa doakan saya ada strike geng. Apa doakan saya ada strike geng. Okay. Berkalun pagi ni geng. Berkalun. Okey, udang lepak sini. Berkalun geng. Beralun geng. Kita nak lepak mana tak tahu. Teluk ini kot. Okey geng, tutup lampu dulu geng. Okey, kita tengok keadaan ayam. Keadaan ayam ni. Okey, keadaan ayam. Keroh sikit pagi ni. Bukan mungkin semalam mungkin sudah berlepas hujan. So kita try lah geng. Ada hasil nanti saya update. Okey geng, stay tune. Eh, jam pukul 7 dah geng. Jam pukul 7 dah, dah cekah dah geng. Dah cekah dah. Kerapu kan, kerapu. Alhamdulillah, first strike kan. First strike pagi ni. Kerapu saiz hidangan kan. Oh, kerapu. Masuk dalam batu. Habis tali. Kerapu kan. So, kita tapau ni. Sebab saiz-saiz juga. Tapau lah ni. Dah lepak goreng-goreng ni. Goreng-goreng ni. Goreng-goreng. Rapu goreng-goreng.
Aduh, sakit. Okay, geng. Kerapu sekok ni. So, kita mancing ni. Okay, sambung mancing ni. Okay, ayak tengah cantik ni, ayak tengah elok. Ayak elok ni. Jom kan, kita pindah spot kedua kan. Kita pindah spot kedua. Spot pertama boleh sekok je. Kapu. Kapu ses. Ses biasa-biasa lah. Saya tak buat tangan ni. Saya tak buat tangan saya. So, kita pindah spot kedua kan. Spot kedua jom. Kita try. Ada rezeki ada kan. Spot ni pula. Okay, geng. Kita try mancing spot ni pula. Spot kedua. Lama tak main spot ni. Spot corner S. Mau spot ni. Tak nak bang. Ya koh ni. Ya koh lagi. Dah set ya. Tak ada kicau. Kita cuba drop spot ni. Misi nak lebih, nak perhabis udang lagi kan. Ubat udang ada lagi. Habis udang kita caw. Ayak pun dah surut ni. Ok geng, stay tune. Try sini set. Umpan last ni habis kita balik lah geng. Sebab tengok angin sejuk dah mai. Belah laut tu rasa dah hujan kot. So untuk mengelakkan daripada lokoi, kita terpaksa balik lah. Sebab mai pun dengan motor geng. Kalau dengan kereta boleh stay lagi. So habis umpan ekor kita balik. Umpan mungkin ada lagi 7-8 ekor geng. Tak apalah dapat macam 2 jam. Sekor je rapu. Besar sikit pada tawak tangan. Okay, alhamdulillah ada sikit tu. So tak apa, tengok malam ni ke esok subuh ke, kalau ada free saya main repeat lah. Okay,
So nak tunggu umpan sekok ni habis. So habis kita balik dah. Okay geng, dekat tu saja saya rasa video yang dapat saya share kat hangpa. Okay geng, jom kita kemas-kemas barang lepas kita angkat umpan ni, kita balik. Okay geng, terima kasih kepada yang menonton. Okay geng, macam tu lah keadaan memancing-mancing. Jadi kadang-kadang ada strike, kadang-kadang tak ada strike. Kadang-kadang strike sekok ni pun walaupun tunggu berjam-jam. Okay. Okay geng, yang baru singgah di channel saya macam biasa, jangan lupa like, share dan subscribe geng. Okay geng, jom kita caw. Tersimpan pancing. Nampak sana keadaan laut, pulau sana hujan lah. So kita terpaksa gerak dulu. Nanti kita repeat lain. Sebab hujan dah nak mai dah geng. Hujan dah nak mai. Hujan nak mai. Laut pun dah balun lah sikit. Tak habis nak mancing. Okay, dapat mancing 2 jam pun jadilah geng. Okay geng, so udang ada lagi. Nanti kita repeat lain. Jom kita gerak dulu geng. Jom kita gerak dulu. Jom kita gerak balik. Hari nak hujan geng. Okey geng, ni ada ski hari ni. Kerapu. Ha. Saiz besar tapak tangan. Jadilah geng. Jadilah. Jom kita gerak balik. Okey geng, terbaik. Bye bye. Assalamualaikum. Jom kita balik. Saya nak hujan, jom kita balik. Sebelum hujan main, kita balik. Woohoo.